to the Lagenda final, bro. Final, ah. Who versus who? Yeah. Anizam versus? Anizam team versus Sharol. Alright. Alright. Okay, are you ready? Yes, bro. Okay. Salam. How are you, Jis? I think that's okay. I follow. I like. Tak, tak. Captain, Captain. Hello. Hello, Captain. Confident lah, Captain? Just play. Just play. Okay, okay. Good luck. Nanti sebang lagi. Ah, ni, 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 ni. Wah, pemain Palestin. Ya, abang ni. Dia nak tendang. Aku mai. Ada maklum eh. Okey. Tengok bang, saya nak tengok bang. Kena bola. Tanya saya nak tengok cara-cara tendang bang. Cuba tunjukkan orang bang. Cara lembut. Cara lembut. Kita ikut sunnah semua eh. Sunnah. Apa tendang tak betul tak apa, asalkan niat nak waitu penting. Insya-Allah bang. Ah, niat baik bang. Niat baik masuk. Nak waitu. Oh, dapat keeper. Keeper Iman. Wan, sekali datang Wan. Bawa tu Wan. Tak ada golden boot nak kena dengan best, the best. Okay. In, so aku luar tengah. Okay. Right wing. Kanan. Yeah.
Pula.